gago at hindi. Yun yung natalapati, ya. Pwede na lang nasitat. Hi! Assalamualaikum! Masa apa hari ini? Kuih apa? Lauk apa? Nasi apa? Okay. Kak Ana nak buat ni, cok kerja. Ni pasal pakai ubi yang color-color ni, Kak Ana kukus. Kalau pakai ubi kuning, kita boleh rebus. Ha, kalau ubi ni lembek. Okay. Kita bubur garam. Pasal Kak Ana rebus, kita bubur garam siap kan? Allah selamat. Tapi kalau pasal kita kukus, kita bubur garam. Jadi kita bubur garam. Hai semua, selamat berpuasa. Tu apa tu? Ada hidang-hidang eh? Kita baru nak buat cucuk ha. Tapi lauk dah masak. Nasi dah masak. Kita buat tom yum je hari ni. Mari kita penyek-penyek. Kita penyek-penyek ubi. Kita kukus sampai empuk. Kalau ubi color, yang rebus. Kalau ubi yang kuning air tu, yang ori yang biasa tu, yang keras tu boleh rebus. Ya. Nah, kalau ubi macam ni, jangan rebus. Nanti kita campur dengan tepung. Keras. Hai Rania. Oh, agak-agak merah sejak lah. Legend kot agak-agak tu. Sejuk jangan kau noh. Bola mati air. Bestnya. Masalah apa Rohani Awang? Nak berbuka. Hai Wan Maria. Nak masak apa Maria? Saya buat cokria. Saya buat cokria. Ha tu dia. Hei cik. Jangan rasa. Kan telah cok rasa. Habis. Hancur. Ayah. Intang baju. Hai Siti Rogaya. Hai Dalila. Alah. Rasa nak makan cucuk kari. Cucuk kria. Kita buatlah. Cucuk kria ni kita makan hangat-hangat sedap kira. Tengok tu. Dia tak lembek kan? Pasal kita kukus. Tepung ni secukupnya lah. Kita tengok. Jangan buat banyak-banyak sangat lagi kerah. Dia pelanting habis. Tengok sikit pun dah cukup. Kalau tepung sikit, ubi banyak sedap. Sagi sirah gula kalau tersilap apel lembek. Kan? Sila gula ni kadang-kadang jadi, kadang-kadang tak jadi. Hai. Tahu bergede ayam masak merah. Wow, sedap. Kirim sikit dah Lila. Hai Maya, Kak Maya. Assalamualaikum. Hai, sedap insya-Allah. Hai sempat Noriza. Sempat-sempat kami lambat sikit pindah ni. InsyaAllah sempat. Rajuk buat lambat-lambat ni. Kalau lambat ni dia panas-panas sikit. Ha tu tengok buat tepung sikit aja. Dia dah boleh ni dah. Okay. Ha, ya. Kita buat macam. Terpadam. Okey, api kita dah panaskan. Okey, kalau ambil yang nak box dia tu. Ah, box dia. Oh, ada. Okey. Kat sebelah ni, kenapa tak dapat semua? Okey, kat sebelah ni kita nak buat kopi. Kopi, kita panas air dulu. Air tu dah nak didih lagi kita masukkan kopi. Kita bubur susu, kita bubur gula. Ha, bolehlah buat banyak-banyak simpan.
Poppy Ice. Johor sedap. Aku salam semua. Hai Zan. Hai Zan. Hai Nazira. Hai Farah. Okay, kopi. Sebut kopi. Ikutlah brand apa nak bubur. Ni nak buat air kopi ni. Macam orang jual tepi jalan tu. Ha, tapi mungkin mereka pakai serbuk lah. Enak ambil pinggan kat tu kat mana lapin. Kita pakai serbuk kopi. Ha, keluaran kita sudahlah. Okay. Sekarang kita tengok sini. Hai semua. Ah, kopi pun masak. Dia tahan lama sikit. Nanti kita buat banyak-banyak. Kita simpan dalam peti ais. Ah, senang nak minum ambil je. Buat ketuk ais. Sedap. Kena masak macam ni. Nanti susu pun kita bubur sekali sini. Ah, bila sejuk, kita simpan. Tahan lama. Ah, hai Momo. InsyaAllah sempat. Tadi Ubi kak dah rabai awal dah. Kak Noh guna tepung gandum Isma. Hai Wilda, Nurul Najwa. Hai. Aduh. Okey, sekejap kita buat kabu. Kabu apa? Kaki ayam. Kita try. Okey. Yang tepung ni kita letak sikit tepi ni. Habuan kita letak jari kita, tangan kita. Ya, nak celup minyak pun boleh. Jangan celup minyak sini, sudah. Sekejap lagi bukan cucuk keria dah jadinya. Cucuk tangan. Cucuk tangan. Tapi tu boleh guna tu. Tapi tu. Dah basah lah. Tu mok punya sondok. Sondok. Kuali jangan cakap nak. Kuali legend. Wah, hari ni saya buat comel-comel je. Comel dah sangat. Tak lagi boring, buat besar-besar. Tepung banyak ah jenuh. Hai, hai Kak Umi. Hai Farah. Ah nanti Kak Ana tunjuk sana saya kalau jadi insya-Allah. Kadang-kadang dia meragam juga. Ah dah ingat mak pula Syakila. Rindu lah tu. Macam ni
Kakak kak punya tak ada niat. Titik. Ha, tu dia. Rupa tak ada, tak apa. Yang ni dah rasa. Tenang je. Tak payah gaduh-gaduh. Ha. Siapa buat cok kering macam kat mana? Penyek-penyek tepek tu. Ha, siapa buat macam ni? Ha. Siapa buat macam kat mana? Atau dia buat pakai acuan? Tik. Ha, siap. Kan nak susah kan? Tak apa. Oh, tangan tu. Tu tangan menantu saya. Tangan Najwa, Najwa. Pakai app. Sira. Salina. Aduh. Nak sira gula lah ni, insyaAllah. Belum habis lagi. Tak, tepuk sikit lah, ubi dah masak. Sudik. Sudik tu memang macam tu. Sudik lubang-lubang. Ingat hari tu beli nak buat tu. Natam nama tau. Yang masakan India tu. Yang manis-manis tu. Apa panggil bulat-bulat tu kan. Beli tu sampai sudah tak buat. Apa nama? Lupa habis dah. Makanan India yang manis-manis tu. Tak bulat-bulat tu. Apa nama? Dia kalau buat kena pakai yang tu. Kita buat lambat kat Anah. Kak Ana pun lambat juga. Tu ada orang tolong goreng. Kalau bak ni cepat. Tepek. Cik. Ha, jadi. Nenek. Nohabnya. Yang nak makan tu kita. Apa mak? Rupa tak ada tak apa. Rasa mau ada. Ha, mana kuning-kuning tu angkat dah. Ha, kejap aja. Oh, kopi saya pun tak nak mendidih. Okey, nanti kita tunjuk buat ni tau. Kabu kaki ayam. Apa nak tengok tak? Gampang benda tahu dah dok. Saja. Hari ni terangi betul rasa nak makan kabu kaki ayam. Tempat yang beli hari itu tu tutup pada PKP ni. Sedap lah tidak tak payah buat beli je. Ha, ladu teh, ladu. Sedapnya ladu. Ada yang sedap, ada tak sedap tau. Tapi ada yang, tak tahu nak cakap lah ladu ni. Best. Siapa suka makan ladu? Oh, menantu saya dia malu. dia malu. Tu dia sat je kan. Gergal sikit yo. Ai kopi pun tak mau mendidih lagi ni. Orang nak tunjuk kat orang dia tak mau mendidih pula nah. Kopi. Siapa suka minum kopi? Ha betul encik makanan India. Ha kan orang kan? Kak Ana, rupa tak penting. Janji rasa dia je ada. Ni nasib baik boleh jadi bulat-bulat yang gelang ni. Kalau tak boleh jadi ni, bulat-bulat kan nak buat. Kau suka je. Ah, tu dia, kopi kita dah mendidih. Dia kat rendah sangat tu. Tak lagi senyum je. Yang sudik tu. Nipah dah. Kejap ya, kita baca kopi kejap.
Lepas tu kita buat kabu. Barang semua dah standby dah. Nak gue-gue je. Kaki ayam 1 kilo. Rebus siap-siap. Rebus lama sikit tau. Sebab kita nak tanggalkan tulang hak yang straight tu. Hak jari-jari dia tu biar pi tak ada cabut dah. Tak ada mulut kita persiang ni hari. Kemudian kita tanggalkan. Kita basuh. Ha, lepas tu. Potong bawang. Potong cili. Tapi kami cili kami tumbuk sikit. Nak bagi pedas. Siapa tak makan, tak pakai cabai kecil tu boleh pakai cabai ni, cabai hidup merah. Lepas tu ada limau. Lepas tu ada sos ikan ke sos sotong ke. Kan hak ayam tu. Lepas tu nak ada gula. Dia apa awak? Garam. Garam sikit, serai, gula. Ha, okey. Ha tu dia. Siap. Kan goreng je. Setengah je. Ha, sementara nak goreng tu kita tengok ni ya. Kita tengok kopi. Boleh, nampak? Nanti kau tunjuk insyaAllah. Zuliana, ya? Sekejap, nanti masak tu kita sirup gula. Yang ni kopi. Dia dalam bidik. Tengok tak, kau dia masak. Susu tu? Ni, sama lah. Dah, buka lah. Oh, excited lah. Kenapa ambil sampai 2 sendok ni? Tanyok bila. Satu ni cukup orang. Satu ikut. Oh, lain. Susu ikut suka. Tuang je. Kalau satu periuk ni, saya letak 1.5. Ada lagi yang tak ada? Tak ada. Tak ada. Kita buat 1.5 susu teh. Kita tambah lagi 1.5 kan? Okey. 1.5. Yang ini kita kocok-kocok dulu. Tahu tak kocok-kocok? Lenggang-lenggang. Eh, nampaklah tu lagi. Okey, siap. Hai. Okey, Rinda. Nanti Kak bagi. Apa tu? Boh. Spring up kopi. Entah. Tak faham lah. Okey. Ini kopi. Gula tu. Tak faham lah. Mana orang? Ini tu ada. Ada. Ada yang memang macam mana? Sana, sana. Okay, gula buat 1 sendok. Alright. Jangan risau manis ya, sebab nak minum dengan ais. Tu dia. Okey, tunggu dia mendidih sekejap. Tambah sikit bagi kau sikit. Okey. Kopi. Kopi dah siap. Okey. Kejap. Tengok sana kopi. Kopi. Bagi macam mana? Kacau sikit. Bagi dia mendidih sikit lagi. Tutup. Nak kacau tak?
Biar je. Biar ni mawak lagi. Mawak tu. Mawak tu dah keluar lah. Okey, ni cok kerja saya. Sementara nak tunggu ni, mari kita buat kerabu. Kita ada kaki ayam yang telah direbus. Nak buat gula biasa je Azimah. Kak sampai typo ni kak. Ya. Nak buat. Ya. Nah, sampai typo ni. Ana kak. Adik-adik. Kita ada tomato. Okey, kita ada bunga kantan, limau, bawang. Okey. Mula kita bubuh kita punya sos. Okey, biar cucuk tu masak dulu nah. Kita tengok apa? Okey. Satu. Dua, sebab kita buat banyak, kita boh banyaklah. Okey, kita boh 6 ah. Kita dah tergolek dok dah tebung kau. Ni kuih lubang-lubang ni kuih apa? Cok Kria, Cok Kria. Muhammad Syukri, Cok Kria. Nak apa? Tak sama nak apa. Buat bagi tadi. Kacau tu. Okey, cucuk Kria. Cucuk legend, cucuk orang tua dulu-dulu. Orang dulu-dulu panggil cucuk gelang ni. Cucuk gelang, cucuk gelang. Haa, mai tapi ni ni panggil cucuk Kria. Tanya siapa yang buat. Tanya siapa yang buat, cucuk gelang. Cucuk gelang buka tangan kan? Haa, cucuk ni lah cucuk gelang. Yelah, siapa tangan kecil dah tu? Eh, baby. Baby tak buat. Kita buat gula. Kita buat gula. Tau, buat gula. Ikut rasa sendiri nah. Cabai, saya tumbuk-tumbuk sikit cabai. Bagi dia rasa pedas. Mak, dah tutup-tutup. Okey, kita perah ayat limau. Okey, kena banyak limau. Sebab dia masam-masam kan. Kak cukup dia omok tu. Nak kali? Nak kali? Nak kali lah. Tak nak ubah ni. Angkat lah. Ui, ya Allah. Tak berapa mapak. Tak berapa garing. Kita garingkan sikit. Haa, yang ni tangan anak darah. Siapa yang berkenan? Ini tangan anak darah. Tadi tangan mak teruna. Adik, kau dapat emak kebunuh dia. Oh, maruh. Dah habis dah. Okey. Nampak je. Tak apa, tak apa. Kita perah limau je. Angkat je tu. Tadi rasa dia buka nanti kita rasa. Mana yang kurang kita tambah. Okey, saya ada soun, saya dah rebus. Arak-arak sedaplah. Teringin sangat nak makan ni, amboi. Anak kembang kot. Gurau je. Mama saya masih muda. Hai. Ha, kabur kaki ayah sedapnya. Ya, lama tak bersiaran. Tak ada lama sangat kot. Kadang-kadang merajuk. Merajuk sendiri. Boring lah orang duk cakap kat kita. Duk kata macam-macam. Perasaan.
Okey. Siapa nak pedas? Buat pedas. Siapa tak mau tumbuk jabai ni? Nak potong-potong? Haa. Potong. Lepas tu sehari makan, pepuk. Pepuk dia. Haa, mampulah. Berasak telinga. Okey, kita hancurkan gula ni dulu. Okey. Lepas tu kita bubuh ni. Ah, tomato, kantan, ah, bawang. Brown sekali. Ha, tu dia. Ni rasa nak main apa ni? Main tangan. Halus sangatlah senduk ni, wow. Ya. Kecil-kecil sangat, Aimah. Ha, mai. Lepas tu kita ada serai dengan daun ketum. Ketumbar. Ah, yes, sedap dalam rumah nyaya. InsyaAllah sedaplah yang kami buat ni pun. Arak-arak sedap. Tak masih, tak manis lagi kita tambah ana. Ada apa dia orang nak? Tak ada lah. Orang nak buat semua. Cukup. Itu dia. Ni tak buat lagi. Ni baru bubuh ramuan dia. Hai, selamat puasa, selamat buka. Buat apa dah? Okey, sekarang nak bubuh apa? Kaki ayam. Kita tuang kaki ayam dalam ni. Ha, tu dia, haloboh-haloboh. Dah. Habis tu makan gila. Tak ada, kami ratah sampai habis juga lagi. Tak habis boleh tahu. Yang salah. Tak habis, repeat esok. Okey, tengok dah, tengok dah. Buat hangur dah no, aku punya kejok. Tak habis. Wow. Sedap ya amat. Aku tak kira dah. Bau je. Rasa nampak kecur lah ayam liwa aku ni. Ha, ha, ha. Puasa tak kena? Puasa lah. Mai, soun. Okey, kita ada soun. Soun, soun. Soun. Ha, mai tangan lah. Jangan marah. Tangan kanan lah. Kita buat sikit lagi. Tak cukup, kita tambah. Ni pun rasa macam nak goreng dengan tangan je. Tipsah, tipsah je. Oh, sampai. Hmm, rasa kalau tak eh. Deng ketung pun boleh kat no. Bodoh ketung. Bagi angau sikit. Buat apa tu Umi Kalsu? Kak Umi, buat kabu. Kabu kaki ayam. Eh, ni Umi Kalsu Arifin ni. Silap orang, sorry, sorry. Okay. Okay, dah siap. Haa, tu dia. Start je, okay? Lah, mai kita bubuh. Kita buat sirah. Gula pula. Ni, siapa boleh tolong pindahkan? Eh, maaf. Lepak pula depan kamera ni. Apa dah tolong kali belah sana? Ha? Kali mak bawa pindah ni. Okay, kita sirah gula nah. Ayat gula. Doa jadi tau. Dia sorry, kuali kedabak hari ni. Ha, tu dia, kuali besar. Kuali kecil buat sambal. Okey, buka api. Naya. Dia mau ajak mak, dia kata tak payah lah. Nanti lepas maghrib je lah pun. Kata dah besar-besar nak maju. Kita masukkan air. Mana siap kan? Tak payah banyak kan? Ha, aku balik gua lagi. Siap lah. Tak payah banyak sangat. Ayam tu mak dah rosak. Mana bau dia sudah jalur? Jadi apa? Okey, air sikit jangan banyak. Gula agak-agak lah. Kalau nak makan gula banyak, bau banyak. Tak nak jaga badan kan? Cepat. Nak ambil ni pasal lah. Boleh nampak tak?
Kaki tu berebus lama-lama. Bagi lembut betul. Boleh keluar lah tulang dia. Kau cepat nak buka ni. Sabar, sabar. Tak apa, tak payah baca. Tak ada baca lah. Hari tu, Kak Noh baca nama apa, Kak Noh cakap hai, hai, hai. Ada orang kata nilai apa, nilai hai, hai ke? Lo nak buat ke mana? Nak baca ke tak baca? Ha. Kaki tu dah tanpa tulang ke Kak Noh buat tu? Ya, dah buang tulang dia. Kaki tu, dah buang tulang, tinggal yang kuku dia je, jari-jari dia je. Yang hak serik tu dah buang dah. Kalau buang semua Kak Noh, buang tulang-tulang kat mana? Tak boleh. Hancur lah. Ambil isi. Ambil isi tak mana hancur ni. Kita tengok kuku dia dah. Sedapnya kerabu kaki ayam tu, favourite tu. Sedap kan? Minta-minta lah sedap ya. Assalamualaikum Kak Noh. Waalaikumsalam. Sedapnya kerabu. Sama lah kami pun cok kari hari ni. Woi. Sama menu kita ya, Diana. Seorang tu celur dulu ke? Apa ha, seorang tu celur dulu. Celur basuh basket. Bawah ayat paik tu, bagi lalu sah. Kaki tu Kak Noh rebus lama ke bagi betul ke lembut ya? Ya. Yeah. Rasanya tulang dia pun boleh pepak tu. Menitik ayat liat atas skrin ni tengok kabur kaki Kak Noh tu. Ish, sabar je ni. Cik, sabar cik. Nak tengok cok keria ni. Bagi dia bertali ayat gula dia baru bubur cucuk. Eh, menitik ayat leok ni Kak Noh. Aduh. Nanti nak try lah resipi kak. Dia ambil dah. Dah bekas tapi. Bawa kata. Jangan peduli ke orang. Jadi diri sendiri je. Itulah nak jadi diri sendiri. Itulah tapi orang kena tengok ni. Itulah. Tak tahulah. Tua-tua ni lagu ni lah. Oh, kat jari-jari dia je lah. Dia tulang. Alright. Nanti boleh buat lah. Kita cabut lah tengah. Kat jari tu biar api tulang tu. Kita buang dengan mulut kita. Okey. Dah pekat dah. Tengok lah. Pekat macam ni tau. Haa. Nampak tu? Dia turun nampak? Boleh tengok tak? Boleh. Nampak? Nampak. Haa. Tu. Sekarang kita bubuh ni. Ambilkan je. Nak kacau ni. Tak ada. No. Ambilkan. Tengok ya. Wanginya bau. Okey, nampak tu dia dah keluar bunga gula kan? Ada ketul-ketul tu kan? Kita tutup api. Tu sudah jadi. Kat sini. Tak nampak. Boleh nampak tak? Tak ada nampak tengok bendengit. Mana lagi satu kan? Tu ambilkan dulu. Tu dia. Cok kerah. Ui, panas. Kutik ambil. Kutik ambil. Dah susun. Okey. Settle. Okey. Terima kasih semua ya bersama Kak Noh. Kita masak cok kria, kita buat kerabu, kita buat kayak kopi. Set lengkap dah. Hari ni ada tom yum, ada gula siput sedut. Rezeki harimau kata hari ni. Banyak-banyak macam tu kan? Sebenarnya yang jadi banyak tu ada orang makan ini, ada orang tak makan itu. Jadi tu yang jadi lebih tu. Okey, siapa nak mai kabu suap piring mai Kak Noh boh. Okey nah, terima kasih. Selamat berbuka. Okey, 5-10 minit sebelum buka duduk kat meja makan mai kita sama-sama doa hidup kita. Okey nah. Bye. Assalamualaikum.